Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to back my channel Wanas Machinery Steel Taling. Okay, hari ni saya nak reviewkan satu cordless chainsaw brand daripada DCA 10 inci. Dan saya bukan hanya nak review saja, saya nak bagi tunjuk macam mana cara nak pasang dan cara penjagaan dan cara kegunaan. Okay, sebelum kita lanjut video ni, korang jangan lupa like, comment and subscribe channel YouTube ni. Okay, let's go. Okey, ini dia chainsaw cordless brushless motor brand daripada DCA bar 10 inci. Okey, yang ni dia punya model ADML 250 tipe FK. Okey, yang ni dia 20 volt korang. Sekarang kita nak tengok dalam dia macam mana. Apa saja set-set yang dia dapat. Okey. Okey, dekat sini dia pertama dia bagi bar dengan dia punya cover ni. Okey, kalau ada cover ni memang safety lah. Lagi satu dia bagi rantai, manual book, ya. Ada manual book bateri dengan manual book dia punya chainsaw. Okey. Lagi dekat sini dia punya chainsaw dia korang. Ni dia chainsaw, dekat atas ni dia ada tempat minyak. Minyak ni bukan minyak petrol atau minyak apa, dia untuk minyak rantai. Okey, ataupun minyak hitam. Okey, lagi dekat sini dia ada bagi lagi ni charger. Okey. Kita tengok. Dia charger pun memang betul-betul fast charging dia bagi. Dia charger pun macam ni korang, besar. Lagi satu dia bagi bateri. Yang special ni dekat chainsaw DCA ni dia bagi dua bateri korang. Bateri yang betul-betul kuat. Ni dia 20 volt 5.0 korang. Okey, dia bukan bagi satu, dia bagi dua sekali. Jadi macam korang yang nak pakai dekat kebun, nak pakai dekat taman, dekat-dekat tepi-tepi rumah, ni sangat-sangat berbaloi Okey, kenapa saya boleh cakap dia sangat-sangat berbaloi buat kebun, taman ataupun pakai yang dekat-dekat rumah? Sebab dia punya bateri 5.0 ni betul-betul dalam ada 10 biji bateri. Okey, jadi dia bukan tipu punya. Kalau korang rasa pun memang nampaklah dia berat. Jadi kalau korang tak percaya, korang boleh buka dekat sini. Dia menggunakan screwdriver. Dekat dalam tu memang ada 10 biji bateri. Okey, sekarang kita nak bagi tunjuk macam mana cara pemasangan dia. Okey, yang ni dekat sini kita dah ada yang dah siap pasang. Tapi sekarang saya nak bagi tunjuk step by step cara pemasangan dia yang ni. Okey, mari. Pertama kita nak buka dulu dekat sini. Okey. Ini dia punya cover bar dia korang. Lepas tu kita nak ambil dia punya bar. Yang paling pertama nak masuk tu bar. Okey. Bar dia macam ni. Korang ikut. Ya, jangan terbalik macam ni. Macam ni. Okey. Dekat bar dia pun dia tulis DCA korang. Ni original. Okey. Macam ni. Macam ni je. So, sekarang kita nak masuk dia punya rantai. Rantai dia pun comel. Tapi kalau korang nak pakai buat potong macam pokok kelapa pun boleh. Pruning-pruning ni sangat-sangat berbaloi korang. Nak bawa dekat atas pokok. Okey, masuk dari belakang ya. Kalau rantai masuk dari belakang macam biasalah. Lagi satu. Rantai. Yang dia punya mata ni tengok. Yang besar ni dia dekat belakang. Yang kecil arah belakang ni dia dekat depan. Jadi dia akan makan, dia pusing kat depan gini. Bukan dia pusing macam ni, dia pusing macam ni. Okey. So kita pasang dekat belakang dulu. Masuk dekat dia punya longkang-longkang bar dia korang. Okey. Dah macam ni. Sekarang kita nak masuk dia punya cover bar dia. Okey bang, kalau nak adjust rantai dia macam mana? Okey bang, kalau macam ni abang dah pasang rantai tapi rantai masih longgar, abang nak bagi adjust dia, tak payah abang perlukan lagi screwdriver. Abang tinggal adjust dia dekat sini bang. Abang pusing je ni. Okey. Dah macam ni bang.
Okey. Okey, sekarang kita nak bagi apa lagi masuk bateri dah tinggal bang. Masuk bateri dah boleh jalan. Okey, macam ni. Kalau nak masuk bateri ni memang senang je lah. Siapa-siapa pun boleh masukkan bateri bang tekan je. Macam ni. Kalau kata abang nak panjat pokok ke, nak pruning dekat atas pokok bang, abang juga boleh gantung bang dekat pinggang ke, dekat mana-mana, dekat tali ke ya bang Dia ada dia punya hook dia ni bang. Okey, yang ni memang safety, dia brushless motor 20 volt. Sekarang saya nak bagi tunjuk macam mana cara nak guna dia. Okey, let's go. Okey, macam ni kita baru nak guna. Kita isi minyak rantai ataupun minyak hitam menggunakan C40. Okey, tapi tak kisahlah korang nak pakai bekas kereta ke, bekas motor ke. Janji jangan bagi apa? Bagi yang kotor sangat. Okey? Pakai minyak masak boleh? Boleh, tak ada masalah. Okey, kita bagi tengok je dekat sini. Kalau dah macam ni, dah okey lah. Dah nampak kat sini kan? Dah okey. Jom sekarang kita potong dulu. Kita try on dulu. Jom, sekarang kita try potong. Ni kita ada kayu. Ni kayu kering Kering ni dah keras dah ni. Kita tengok. Boleh tak boleh? Ni. Okey, nak potong dia macam ni korang Korang bagi dia punya yang ni bagi lekat dekat kayu macam ni. Okey, tekan. Sini tekan on, ni tarik dulu baru tekan switch dia. Okey. Kenapa saya cakap mesti pakai minyak rantai ataupun minyak hitam? Sebab macam korang potong pokok yang bergetah, ada getah lah kan. Dia tak lekat dekat rantai. Lepas tu kalau macam kayu yang kering, susah nak potong kan. Dia mesti kalau ada minyak rantai dia atau minyak hitam dia akan licin, jadi senang nak potong. Okey, sekarang saya nak bagi tunjuk lepas pakai nak kasih bersih dia macam mana. Let's go. Okey, sekarang kita nak bagi bersih. Bagi buka dulu bateri dia ni. Simpan dulu. So sekarang kita ambil kain. Kita buka dekat sini. Kalau kita nak bagi bersih semua dalam-dalam bagi bersih. Tengok. Inilah jadi kalau kita tak bagi bersih dia akan sumbat dekat sini. So sekarang kita nak bagi bersih pakai brush macam ni. Bagi sikat dia ni. Okey. Bagi sikat macam ni dulu. Dekat dia punya bar ni. Sekarang kita nak buka dia punya bar dengan rantai. Yang dekat sini bagi bersih korang. Tengok. Okey. Bagi bersih semua ni. Sampai betul-betul bersih. Lepas tu baru korang bagi bersih yang dekat ni. Dekat dia punya cover. Cover ni juga bagi bersih. Betul-betul bagi bersih Pakai apa? Brush ni kasih petrol pun boleh. Jangan guna air korang jangan guna air, takut apa karat. Pakai guna minyak boleh. Guna minyak boleh. Lagi dekat sini pun bagi brush, lepas tu korang bagi lap je. Okey. Sampai sini je video kita ni. Kalau rasa korang tak faham apa yang korang nak buat dengan chainsaw korang tu, korang komen je. Atau ada rosak apa-apa kan, korang komen je. Tak ada masalah, kita akan settlekan. Dan jangan lupa subscribe channel YouTube kita ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di next video. Ciao.